perlawanan kedua. Aku cili padi. Ah. Perlawanan akan bermula sebentar lagi. Okey, masuk kot, masuk kot. Masuk kot. Itu dah. Cili padi menurunkan Khalif sebagai killer. Satu sama. Mana? Belum masuk ke situ, nanti masuk. Memang channel kami. Tu ada bersatu pada 10 minit pertama. Harap alun. K O B R A. Tukarlah ejaan. Ejaan lain. Ada, ada cuba. One Cobra. Lepas tu K O B R A. Ya. Boleh tengok Adi dia main tu. Adi, ada kita main. Dekat Adi, ada kat situ. Ada, cari je. Empat lima. Mata sekarang 4-5. Lima sama.
65. Bata Nasri. Subih. Lima tujuh. Lima lapan. Khalif melakukan mani yang baring. Oh. Oh, Acik ni memang legend. Dia balas sitok. Tak ada, ni rekod. Terus. Sebelas enam. Tukar sepak 6-12. 6-12. Angkat luar sikit. Setting jauh pada ni. Tak apa, tak apa. Come on, Khalif. Come on. Mohon lari. Ikut bawah. Lari. 13-10. Okay. Jangan membazir, tahan. Tukar petak.
pindah. Tu dia. Killer. Ha. Kau. Tidak. Kali. Dajah tiga. Alif, ambil peluang lagi. Ayalah kali. Oh, Khalif melakukan rejaman yang padu. Lapan belas puluh. Dia melepak belakang tu. Khalif melakukan rejaman yang padu. Dia yang betul cili. Emang ah. Oh, Khalif on fire. Baik Khalif, baik. Jangan Khalif. Kalau
Eh, tak apa, tak apa. Main, main, main. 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 Okay, stand by Khalif. Itu dah Khalif. Oh, sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. Sama Khalif. Come on, Khalif. Okay, duduk situ Khalif, cantik. Oh, service ace. Bye, bye, bye. Come on, Khalif. Hey! Oh! Okay, lagi. Sikit lagi. 26-14. Okay, 27. Tu lah, dia santai. Dua mata. Dua mata lagi, Khalif. Ada. Luntur, luntur, dia luntur. Okey. Ini Khalif, ambil Khalif. Khalif. Ah, salah stesen mah, tak apa mah. Biarkan, biarkan. Yang ni, yang ni, yang ni, yang ni. Come on. Yang ni Khalif. Tutup dengan mana yang baring. Ah, Khalif. Khalif. Oh. Tahu, buat lain, buat lain, buat lain. Ya, Khalif menang 30 berapa tadi? 30 tak berapa dah, 30 berapa belas dah. 30-14 macam tu. Okey, okey. Sekian, sekian. Ah, tu coach kita tu. Yes. Cikgu ada. Penyokong. Mari siapa penyokong yang handal ni belakang ni. Mereka sudah akhir terbuka pada pukul 2 untuk kategori 14. Game pertama akan dimulakan dengan K-Star A. Okey, sekian, terima kasih. Anak lepas.